Hey, what's up everybody? Kita bertemu lagi dekat video aku yang terbaru. Hai. Hai. I ada something nak bagi you. Boleh tak? Pak. You nak bagi tahu ke pakai ai? Untuk awak lah. Untuk ai. Untuk you. Ya Allah sweetnya you. Thank you. You sudi tak Pak. Jadi teman ai. Kalau you tak suka bunga ai, you bagi baliklah ke ai. Ai suka you bunga ni, pandai you pilih. Tapi ai nak bagi kereta, rumah, kunci kereta, dapur lagi. Dan ofis lagi saya bagi. You ke you? Iyalah, cakap ai nak tipu sama you. Kalau you sudi jadi teman ai, ikut gapo pesan you. You nak apa? I boleh bagilah. I kaya. I ada kereta, ada rumah, ada kursi kereta, ada meja lagi ke rumah. Kalau you sudi terima I sanggup tanggungjawab you. Sanggup tanggungjawab I? Betul lah. Tu bunga you. You terima lah sama I, please. You jangan main-main. I tak usah lah. Gini, you main-main ya I. Serius lah. Betul, serius. Kalau I tak bagi, I tak mari. I jumpa you tau. Kalau I nak mari sini, tak jumpa you. I sudah lama suka kat you tapi I tak ada goyak sama you. Tapi you tak sedih dengan cakap I. Tapi you, I bukan tak sedih sama you. Tapi I... I go, I... You ada girlfriend I. You ada girlfriend lain ke? Kalau you tak tembak I, macam mana I nak kahwin sama you? Aku dulu. Oh, gitu. Gitu mulai. Kau tak suka, aku tak suka ngerti ke apa ke. Gak semi, ialah kawan lain nak wah. Okey, kami. Bu, kejap. Lah, mohon boleh kau rutin. Tu ya, gitu ya. Tak ada benda-benda ke apa. Semi siap dah, semi. Semi siap dah, semi siap dah. Gawa habis ni. Masuk ni legok. Akan legok semi. Semi siap dah, semi siap dah. Masuk legok habis ni. Pok kacir pi, kita panggil. Kacir pi. Ada belakang. Bodoh tak anda aku ni. Kita anda waktu. Oh, letih. Dah, panas. Sekejap. Hari awak gawa? Ha? Ya, hari ni awak gawa sini? Gaji. Nak ambil gaji? Kerja apa hari? Nak ambil gaji tu? Minggu lah. Minggu? Tak apa boleh lah, nak gaji ke. Tak apa kita nak gaji lah. Tiba-tiba kita dah. Pak, tukoy. Gaji eh. Pak lolok lah. Pakai sungguh Pak lolok. Sungguh? Pak habis mula. Ambil ni? Ha? Terima kasih ya. Sama. Sama-sama tak mula. Apa? Gaji ni. Awak kerja 5 hari kerja. 5 hari? Apa? Awak kerja. Kita kerja 5 hari. Ya. Kita kena ambil gaji.
Eh, kita ni mari ke? Ha, kejar mari tak biasa. Ha? Ha. Boleh. Okey, baik. Pak. Apa namanya? Ambil apa pergi? Mana? Ambil poket dulu. Ha? Ambil poket babi. Ha? Mana ambil dulu? Gaji tu. Oh, ambil tidur juga. Gaji lah, lelok. Oh, lelap. Gaji ke apa? Gaji lah. Kau buat kerja. Ha? No. Kita nak tak gaji. Kerja lemari. Ha? Pergi pas pergi bolok. Eh, pergi. Dia pegang. Ha? Salih apa ni? Tak salih tu. Salih apa? Tak layak ni. Terima kasih. Terima kasih, Beh. So, salih? Oya, oya, terima kasih, Bo. Oya, terima kasih, Bo. Salih. Salih. Eh, terima kasih, Bo. Selamat datang. Datang. Ye, yeah, nak beli ke apa? Beli. Oh, gele. Gele. Hmm. Oh, ni. Yes. Oh, ni cicing. Ha, cicing mana nak? Murah lah. Eh, murah tu tak beli murah. Murah tak sih nak mahal. Mahal kita beli. Mahal murah. Tu berapa? RM7,000. RM7,000. Cik bawa duit tak? Duit memang tak ada lah. Tak bawa duit. Tak bawa duit. Lepas tu nak bayar lagu mana? Tak ada duit. Tahu ayah gana. Tengah cik tengok ada tak duit? Tak ada. Takut ada eh. Tak ada. Ambil duit. Inilah duit. Ambil sungguh, ambil sungguh. Ambil sungguh berat nak ni kahwin. Dia rumah dah. Padahal tak ada duit. Ni semua ada duit kita. Ada. Ada duit. Patut nak beli hak mana ni? Cici buat pendek. Buat pendek? Yes. Buat lolok? Boleh? Yes. Patut lolok nak beli? Nak beli kena beli duit lah. Ha? Beli duit apa? Nak bayar lah, nak beli cicing. Bayar ke? Mau bayar? Tak beli. Oh, ya. Cik beri duit, saya beri cicin ke cik? Kenapa? Kena bayar lah nak beli ni. Tak tu kan? Kita beri gelap lah ke cik dah. Happy pun. Cik bayar dah. Bayar apa? Nak gelap lah ni. Cik beri gelap lah ni tak? Boleh gelap tu. Bukan emu ni. Nanti kita beri gelap ke cik dah. Tak apa ni? Cik nak hok mana ni? Ha? Cik nak hok mana? Tak ada. Tak ada beli apa-apa. Ui. Ni cik bayar ni nak beli ni? Nak beli gelai lah ni? Tapi bayar saja ya. Bayar saja. Tak beli. Tapi tak beli gelai. Bayar saja. Kena belilah kalau bayar. Murah kita tak beli. Kita beli saja lah. Murah tak saya beli? Bayar saja. Nak hok mahal? Hok nak mahal tak apa. Nak hok mahal? Nak RM7,000? Hok RM7,000 lah. Ni hok RM7,000 ni? Tu murah. Pak. Murah. Patu berapa ribu mahal? Ne ribu. Mahal. Baju anda. Berulang kali ku mencuba. Mana bunga? Ni nak cari bunga nak untuk esok. Untuk esok ha. Tapi ni pilih dulu. Ni suka tak? Pak. Esok suka. Ai pakai ni. Ha. Okey. Sila. Kak, makan cakap. Sama. Ha? Piti tak ada tak apa. Kita hotel dulu leh. Boleh. Cakap. Paku Piau. Jadi Tanjung Piau. Ayo. Ayo, sibuk ke? Tak. Ayo, saya beruntulah ayo. Buat apa? Dua orang lelaki nak kau saya. Saya tak tahu nak pilih orang mana. Kalau pendapat ayo kan? Seorang tu kaya, seorang tu miskin. Lepas tu kan ayo? Itu sudah. Alah. Bagaimana nak ayak? Kerana ayo, saya patut pilih mana? Kaya ke, miskin ke? Dia ayak je pendapat ayo. Tak apa, saya terima je. Ayah nak juga rasa. Ayah ni apa ni ayah ni? Asalnya ayah ni tak makan ubat ku. Makan dah. Mana boleh ayah nak kanak? Patut. Ayo, Loni, saya bertemu lagi. Awak? Bunga. Hai. Bunga awak?
Ini untuk saya? Yes. Ya Allah, bagusnya awak. Ini untuk saya juga? Oh, untuk awak. Ini saya beli cincin ke awak. Untuk alih ke awak. Pak. Halih ke awak. Pak. Halih ke awak. Ya Allah. Eh, awak beli cincin untuk saya? Ha. Untuk kau semi. Ya Allah, awak tolong sarung cak boleh tak? Saya. Tolong sarung. Sarung kan? Saya tak sarung. Sarung kan? Sarung ke saya? Sarung dia. Ya betul ni. Ini awak rasa awak nak dia? Eh, saya tak? Saya. Saya. You nak kau mesti ni kau? Awak pilih lah saya, saya kaya. Hello, you tak sedih sama I? Kita putus hubungan saya. Hubungan kita dua. Awak pilih dia, awak ambil. Saya. Okey, gitu you. Sebab bagi I dua-dua okey, dua-dua baik. Gini, apa kata kita belaweng aja, boleh? Saya aja, saya awak sebut, boleh? Okey. Masa boleh. Jalan, masa boleh. Jalan. Boleh. Masa jalan, okey. You dulu, boleh? M Ima. M R O R O. R O. K O K K. Paku. B Iba. B Iba. R Era. Era. D I K D. Oh, D. R-A-M Ram B-U-T Book sebut kuah M-I-M-I M-I-M-I S-A-I Sai Sa Sa Kama Okay you pula P-L-A-S Plus T-I-K T 100 Plus M-O-M-O T-O-M-O T-O-T-O T-O-T-O S-I-C S-I-C K-A-L-K K Basikal B-U-A buah Yai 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 Y-A-Y-A B-U-A buah Y-A-Y-A Suraya B-A bia B-A buah W-A-K wak Okay wak Awak K-U-K-U B-U-R Bur Kebu G-O-N-G Gong Gong kau? You pula L-E Le S-U-N-G Song Daun kesung T-I-T T-I-T M-U-N Moon M-U-N Kok Moon T-O-T-O M-A-M-A T-O-T-O Mutu laju B-A-N-G Bang B-A-N-G Bang L-O-Lo L-O-Lo Tolo Okay Okay, gini lah. Saya buat pilih Hedo. Saya nak pilih siapa? Saya akan pilih Asih. Sebab bagi saya, cinta ni bukan soal berapa banyak harta, berapa besar kereta. Tapi cinta ni soal berapa besar usaha dia untuk bahagiakan kita. Kita maaf deh. Tiada berganti biarlah Syed dulu, Syed dulu. Yuk, saya yuk. Ya saya, saya dulu. Itu dia drama spontan 19 dia atau dia. So, bab spontan ni aku nak bagi kepada korang. Apa pendapat korang? Adakah korang dah bosan ataupun korang masih okey lagi ataupun ada yang dah tak mula tak seronok dengan video-video ni? Video spontan ni maksudnya ada yang tak syek, tak syok lah, macam dah tak lawak lah. Korang boleh komen kat bawah tu. Tapi apa yang aku nak katakan tentang video yang ni, drama spontan 19 ni, apa yang dia nak ditujukan? Aku sukalah dia tujukan pasal nasihat yang last kali tu. Kita kebahagiaan ni bukan berdasarkan pada harta. Itu sangat betul lah. Harta memang kita perlu, tapi kebahagiaan bukan datang daripada harta. So pilihlah mana yang korang suka dan jangan lupa untuk support aku yang channel ni. Terima kasih dan kita bertemu lagi dekat video yang akan datang. Korang semua stay awesome and keep smiling. I see you guys on the next one.